Okay, Assalamualaikum and good day everyone. So we are now in week 10 and we're still in chapter 4, which is the introduction to probability. So before this, we have learned about the definition of probability, a few concepts and also the terminologies about probabilities. So today we want to continue with a new subtopic, which is a counting rule. So under counting rule, we will see a few methods on how to find a possible outcome of an experiment. Okay, so kita nak tengok macam mana kita boleh cari possible outcome daripada eksperimen. Okay, so we have a few rules here. We have three today to learn. The first one is called as the MN rule. Okay, you need to know that the counting rule is actually the rules to determine the number of possible outcome that exist for a certain broad range of experiment. Maksudnya kita nak tahu dalam sesuatu peristiwa atau dalam satu event apa possible outcome yang kita boleh dapat. Kalau contohnya, before this we have learned a few examples such as tossing a coin. We directly know the outcome, the possible outcome adalah dua, head dan tail. If we are baling dadu, okay, kalau kita baling dadu, rolling a die, we will get the possible outcome. Dia mungkin boleh dapat sama ada 1, 2, 3, 4, 5 ataupun 6. Itu adalah benda yang direct. But then if it's involve a broad range of experiment, maksudnya eksperimen yang ada banyak kebarangkalian, so it is hard for us to find the possible outcome. Okay, so kita ada beberapa rules yang kita akan belajar macam mana kita nak dapatkan possible outcome jika eksperimen itu melibatkan eksperimen yang besar. Okay, so the first rule we call as MN rule, where MN rule is a formula for counting the number of possible outcome of a single experiment when sampling with or without replacement. Okay, this rule is used to fill K different slot. Okay, so this rule, MN rule ni adalah digunakan untuk kita cari a possible outcome untuk satu eksperimen yang melibatkan sama ada sampling itu with replacement atau without replacement. Apa dia contoh with replacement, apa dia contoh without replacement? Contohnya kalau kita ada dalam satu bakul, okay, kalau kita ada dalam satu bakul ini bola, 10 biji bola, okay, pelbagai warna. Contoh dalam bakul ni kita ada bola yang berwarna merah, ada 2. Okay, and then kita ada bola yang berwarna biru, ada 1, and then we have bola berwarna oren, ada 3 contohnya. So we have 6 balls in this box. Okay, so apa maksud with replacement? Replacement ni adalah meletakkan semula. So apa maksud eksperimen with replacement? Maksud dia, katakanlah kali pertama awak ambil bola, awak dapat warna oren. Okay, so warna oren ni kita dah bawa dia keluar. Okay, kali pertama kita ambil bola, kita dapat warna oren. So warna oren ni kita bawa dia keluar. Okay, kita bawa warna oren ni keluar. Warna oren je kita nak bawa keluar. Okay, susah pula. Okay, so kita bawa warna oren keluar. Okay, so dalam box ni hanya tinggal 5 bola sahaja. Oren daripada 3 tinggal 2 sebab kita dah ambil 1. Apa maksud with replacement? Maksud with replacement, if we want to take again a ball from the box, kalau kita nak ambil semula bola daripada box ni, okay, kita akan letak balik bola yang dah keluar ni, masukkan balik. Okay, so kita ada balik number asal bola dalam kotak. Maksudnya kita dah ambil warna oren. Okay, kita nak ambil kali kedua, kita letak balik warna oren tadi. And then kita ambil kali kedua. So itu adalah eksperimen with replacement. Maksudnya dia punya number of possible outcome dia sama, 6 biji juga, walaupun pada second take. Okay, but what means by the experiment without replacement? Maksud dia kita tak letak semula. Okay, so kali pertama kita nak ambil bola, ada 6 possible outcome, sama ada awak dapat bola warna merah, atau awak dapat bola warna merah, atau awak dapat bola warna biru, atau awak dapat bola warna oren, atau awak dapat bola warna oren, atau awak dapat bola warna oren. Ada 6 possible outcome. Okay, kalau without replacement, katakanlah you have take one ball from the box. Katakanlah awak ambil bola, awak dapat bola warna merah. Okay, so kita pun bawa keluar bola warna merah ni sebab kita dah ambil dia keluar, kita bawa dia keluar.
Okay, so now what left in box is only 5 balls, and then you take the second ball. Okay, so bila awak take the second ball, the possible outcome tinggal 5 sahaja sebab satu dah bawa keluar. So ini bermaksud without replacement, kita tak meletakkan semula. Okay, so MN rule adalah formula yang kita gunakan untuk kita kira possible outcome for experiment, sama ada eksperimen itu with replacement ataupun without replacement. And this rule is used to fill K different slot. Okay, apa maksud dia? Kita tengok example. Okay, example yang pertama, dia kata Amanda is going to furnish. Okay, ni saya nak bawa dia naik atas sikit supaya kita boleh sekejap ya. Kita pindahkan dia dulu. Okay, so ni kita bawa dia naik atas sikit. Okay, eksperimen yang pertama, Amanda is going to furnish his house by ordering 5 chairs, 4 tables, 2 cabinets and 3 beds. Okay, so sekarang Amanda ni dia pindah rumah baru. Dia nak susun dia punya furniture, perabot-perabot dia. Dia ada 5 kerusi, dia ada 4 meja, dia ada 2 kabinet dan dia ada 3 katil. In how many ways can he make the order? Berapa possible cara dia boleh susun perabot dia? Adakah, okay, mungkin cara yang pertama, katil dekat tengah-tengah, dekat sini meja pertama, meja kedua, meja yang ketiga, meja yang keempat. Lepas tu dia ada 2 kabinet. Okay, kabinet letak dekat depan meja satu, belakang meja satu. Lepas tu dia ada apa lagi? Dia ada 5 chair. Okay, sini chair 1, 2, 3, 4, 5 chair. And dia ada 3 beds. So this one is another 2 beds. Mungkin ini cara penyusunan dia. Atau dia boleh pindah. Okay, tak nak beds, nak yang pilihan kedua. Table sama je, pilihan kedua lebih kurang je. Cuma kerusi tak nak letak dekat atas ni, nak letak dekat sini. Kerusi 5, 1, 2, 3, 4, 5. This is another way for her to susun dia punya perabot. But then we cannot even think how many way dia boleh susun. Dia boleh ubah. Walaupun dia ubah satu ni, dia jadi susunan yang berbeza. Okay, so this rule is used to find the possible outcome. Berapa banyak susunan yang berkemungkinan si Amanda ni boleh buat. Okay, bila dia ada 5 kerusi, 4 table, 2 kabinet dan juga 3 katil. Itu yang kita panggil sebagai filling the K different slot. So now kita ada 4 perkara. Perkara pertama, chair. Perkara kedua, table. Perkara ketiga, cabinet. Dan perkara keempat adalah bed. Okay, so sekarang kita ada 4 slot. Sekarang dia kata K slot tadi kan. So sekarang kita ada 4 slot. Ini contoh dia, apa maksud slot. So untuk dia susun chair, dia ada berapa pilihan untuk dia susun chair? Ada 5 pilihan. Kenapa? Sebab dia ada 5 chair yang berbeza. Dia boleh susun chair 1 macam ni cara dia, chair 2 macam ni cara dia. So dia ada 5 chair yang berbeza. And then dia ada berapa biji tables? Dia ada 4 biji tables. So dia boleh pilih 4 ways. Okay, and then untuk dia punya kabinet, dia ada berapa kabinet? Dia ada 2 kabinet. And untuk pilihan bed, dia ada berapa pilihan? Dia ada 3 pilihan bed. So berapa possible outcome? You just need to multiply all. 5 times with 4, 20 times with 2, 40 times with 3, 120. Therefore, there are 120 ways for Amanda to susun dia punya perabot. Okay, so ini yang kita cakap sebagai kita mengira the probability ataupun the possible outcome menggunakan rule ini untuk kita fill K different slot. Ini K different slot. You need to know apa pilihan yang awak ada. Okay, so ini contoh. So kita ada 120 cara macam mana Amanda nak susun dia punya perabot. Okay, kita tengok another example here. Okay. When ordering a new car, there are choices of 8 interior colour. Dia awak kena senaraikan benda-benda yang berbeza. Sekarang kita ada 8 interior colour. Okay, and then you have 10 exterior colour. And you also have 4 roof colour. Sekarang awak ada 3 perkara yang berbeza. Means you have 3 slot. 3 perkara berbeza, 3 slot. Okay, so
Untuk slot yang pertama adalah pilihan interior colour, colour bahagian dalam. Untuk slot yang kedua adalah pilihan exterior colour, colour di bahagian luar. Dan untuk pilihan yang ketiga adalah untuk pilih rooftop colour. Okay, so untuk interior colour ada berapa pilihan yang awak ada? Awak ada 8 pilihan. Untuk exterior colour ada berapa pilihan? You have 10 choice. And for rooftop you have 4 choice. So how many possible colour scheme? Colour scheme ni maksudnya gabungan colour. Okay, so you just need to multiply 8 times with 10, 80. 80 times with 4 is 320 ways. Apa maksud 320 ways ni, guys? Okay, maksud dia adalah combination of colour. Katakanlah interior colour ni, kita ada warna merah dan kuning. Okay, kita bagi example yang mudah lah. Ada 2 je interior colour. Exterior colour kita ada 2 juga, orange dan putih contoh. Dan rooftop kita ada 3 colour pilihan, hitam, biru dan coklat. Okay, ini contoh ni contoh. Tadi jawapannya 320. Sekarang saya nak kira untuk kereta saya ni ada berapa cara combination, berapa possible outcome. So untuk interior kita ada 2 pilihan, exterior kita ada 2 pilihan, darab dengan rooftop kita ada 3 pilihan. So 2 times 2, 4 times 3 is 12. What is the meaning of 12 ways? Okay, maksud dia adalah combination. Combination yang pertama, mungkin merah combine orange combine hitam. Merah combine orange combine hitam. Combination yang kedua, it might be merah combine with putih combine with hitam. Combination yang ketiga, it might be merah combine with orange combine with biru. Combination yang keempat, merah combine with putih combine with hitam. Contoh. Bukan hitam-hitam dah ada. Merah combine with putih combine with biru. Okay, and then the fifth ways adalah merah combine with orange combine with chocolate. Merah combine orange combine chocolate. And then merah combine with putih combine with chocolate. Merah combine putih combine chocolate. Okay, and then mungkin juga kita boleh ada kuning combine with orange combine with hitam. Kita ada kuning combine with putih combine with hitam. Ataupun kuning combine with orange combine with biru. Kuning combine with orange combine with putih combine with biru. Kuning combine with orange combine chocolate. Kuning combine with orange combine with putih combine with chocolate. So, awak tengok awak ada 12 pilihan yang berbeza, combination. So, this is what is the meaning of different choice. Okay, different choice. Ini salah ni. Ini hitam sepatutnya. Okay, so you have different choice here. Different combination. Inilah maksud dia, 12 different way. Okay, so dia bergantung kepada berapa possible yang kita dapat untuk setiap slot. Okay, so you need to very clear about how to play with this rule, which is called SMN rule. So let's see another example here. Okay, so kita tengok satu lagi example kat sini. Okay, class. So this example. A local parents-teacher association group is selecting committee members for the current year. There are 15 individuals in the group to be selected as president, vice president, secretary and treasurer. How many possible group of committee members are there? Okay.
So, how many possible group committee members yang kita boleh bentuk? Okay, so now you see you have 15 individual dan kita nak pilih position pertama presiden, position kedua vice president, position ketiga secretary dan position yang keempat adalah bendahari treasurer. So how many possible group? Berapa banyak possible group yang berbeza yang dapat kita bentuk yang mungkin akan jadi committee members of the Parent Teacher Association. So, kita sekarang ada 15 ahli. 15 ahli ni akan dipilih di antara mereka untuk memegang jawatan 4 jawatan ni. Okay, so untuk kes ini adalah contoh the experiment without replacement. Kenapa without replacement? Sebab kalau dah jadi presiden, dia dah tak boleh jadi vice president. Dia hanya boleh pegang satu sahaja jawatan. Kalau dia dah jadi presiden, dia dah jadi vice president, dia tak boleh jadi secretary. Secretary mesti kena ambil orang lain. Okay, so for this type of experiment, you need to ask yourself, now, untuk kita pilih presiden, ada berapa pilihan yang kita ada? Kita ada 15 pilihan sebab kita ada 15 orang yang berbeza. So, kita letak kita 15 pilihan. Once resident have been selected, how many members left? Okay, bila kita dah pilih seorang jadi presiden, so kita hanya tinggal 14 orang sahaja. So, untuk kita pilih vice president, kita hanya boleh pilih daripada 14 orang ni sahaja. Kerana yang dah jadi presiden tadi, dah tak boleh jadi vice president. So, now we only have 14. Okay, so sekarang seorang dah jadi presiden, seorang dah jadi vice president. So, how many members yang tinggal yang tak jadi apa-apa lagi? We only have 13. Because seorang dah jadi presiden, seorang dah jadi vice president, so we only can choose the secretary from 13 members. Tak boleh ambil dah yang tadi yang dah jadi presiden, dah jadi vice president, dah tak boleh ambil. So we only have 13 choice. So same goes to treasury, because we have been selected the president, the vice president and also secretary. 3 orang kita dah pilih. So untuk jadi treasury hanya ada 12 orang sahaja yang tinggal. So kita nak pilih orang yang jadi bendahari, kita hanya boleh pilih daripada remaining 12 members yang tinggal. Okay, so apa dia possible outcome of this group? You just need to multiply 15, multiply by 14, multiply by 13, multiply by 12. Okay, awak mungkin tanya saya, doktor, macam mana doktor tahu dia pilih presiden dulu, entah dia pilih bendahari dulu? That doesn't matter. Okay, kata kita ada 4 position now. President, vice president, secretary and also treasury, bendahari. Tak kisah awak nak pilih siapa-siapa dulu, awak kena ingat awak hanya ada 15 sahaja member. So, awak boleh pilih daripada 15 sahaja. Katakanlah awak nak pilih treasury dulu, nak pilih bendahari dulu. So, bendahari ni kita boleh pilih daripada 15 ni sebab semua orang tak pegang jawatan lagi. So, untuk pilih bendahari, kita ada 15 pilihan. Now, kita dah pilih bendahari. Tinggal berapa yang tak ada jawatan? 14. So, awak nak pilih apa? Nak pilih vice president dulu. Okay. So, kita ada 14 pilihan untuk vice president. Lepas tu dah seorang dah jadi vice president. Berapa yang tinggal yang tak jadi apa-apa lagi? 13. So now you nak choose apa? Presiden pula. Okay, presiden ada 13 choice. Sebab 13 je yang tinggal. Now, seorang dah jadi bendahari, seorang dah jadi vice president, seorang dah jadi presiden. So the member that remain tak pegang apa-apa jawatan hanyalah 12 orang. So if you want to choose secretary, you only can choose from these 12 member. So you only have 12 pilihan. So, berapa possible outcome? 13 multiply by 14, multiply by 12, multiply by 15 is the same like here. Okay, so you just need to understand about the possible outcome, either is with replacement atau without replacement. Kalau tadi, kita buat with replacement, maksudnya kita boleh, kalau kita dah pilih, kalau kita dah nak susun ni, because dia different things. Yang pertama adalah katil, kerusi, kabinet dan juga meja. Tapi dalam kes kita ini, kita nak pilih daripada same committee, same number of members, which is 15. Okay, but then dia tak boleh repeat. Maksudnya tak bolehlah
Untuk pilih presiden, pilih daripada 15. Lepas tu nak pilih vice president, pilih daripada 15 lagi. Sebab kalau awak buat macam tu, there is a possible satu orang memegang dua jawatan. It cannot happen. Okay, that's why for this experiment, we call this one as the experiment without replacement. Siapa yang dah pegang jawatan presiden, dia dah tak boleh pegang jawatan vice president. So this is how to find the possible outcome for the broad range of experiment. Okay, let's see a few more example here. How many 4 digit greater than 300? How many 4 digit number greater than 3000 can be formed from the digit 1, 2, 3, 4 and 5 if repetition is allowed? Okay, so berapa cara kita nak form 4 digit number? So kita ada number yang ada 4 digit, kita nak bentukkan satu number yang mempunyai 4 digit dan syarat dia mestilah greater than 3000. Nombor yang kita nak bentuk ni dia mesti besar daripada 3000. Okey, dan kita akan bentukkan nombor ni daripada digit 1, 2, 3, 4 dan 5. So we have 5 choice, 1, 2, 3, 4 and 5. Okay, and told here that repetition is allowed. Maksudnya boleh berulang. Kita boleh gunakan nombor banyak kali. Contohnya macam contoh 3, 1, 1, 2 contoh. So this boleh berulang. Okay, so macam mana kita nak bentukkan? So how many possible outcome yang kita ada? So let's see one by one. The first thing yang you kena berhati-hati adalah because dia dah bagi tahu nombor yang kita bentuk ni mestilah greater than 3000. So if it's greater than 3000 means nombor yang pertama dekat depan ni tak boleh 1 ataupun 2. Sebab kalau dia nombor 1, kata kita letak nombor 1 dekat depan, dia akan jadi 1000 lebih. So 1000 lebih will be less than 3000. Okay, so same goes to if we put number 2 in front. Okay, so if we put number 2 in front, then it will be something yang bernilai 2000 something. Okay, so 2000 something, even 2999 is still less than 3000. So we cannot have the number that less than 3000. Okay, so apa yang kita kena buat untuk pastikan nombor kita besar daripada 3000 adalah nombor dekat depan ni mestilah sama ada 3, 4 ataupun 5. Itu je pilihan yang kita ada untuk nombor yang pertama. Sebab syarat dia mesti besar daripada 3000. So, we cannot put 1, we cannot put 2. We only can put either 3, 4 or 5. Okay, so sekarang untuk number yang pertama ni kita cuma ada 3 sahaja pilihan. Okay, kita cuma ada 3 sahaja pilihan. So, what happened with the second number? The second number, it can be anything. It can be 1, it can be 2, it can be 3, it can be 4, it can be 5. Because if we put 1 here, it's still greater than 3000. It will become 3100 something. If we put 2 here, it still become greater than 3000. It will be 3200 and something. Okay, so there doesn't matter what number we put in the second place, we will still have the number that greater than 3000. And you need to remember that in this case repetition is allowed. Maksudnya kita boleh guna nombor tu berulang kali. So this one is the sampling with replacement. Maksudnya kita guna again. Okay, so berapa pilihan number yang kita ada? We have 5 choice. Sama ada kita nak letak 1 ataupun letak 2, letak 3, letak 4 ataupun letak 5. Okay, so same goes to the third number, the third digit here. We still have 5 choice. We can put any number between 1, 2, 3, 4 and 5, and also for the fourth digit we still have 5 choice. Okay, so how many possible outcome that you have to form this number? You have 3 multiplied by 5 multiplied by 5 multiplied by 5, which is equal to 375 ways. Okay, so inilah dia maksudnya kita akan fulfill the K slot. Sekarang kita ada 4 slot yang kita fulfill dan awak kena tengok dia punya syarat-syarat dia. Alright, so next we want to see another example here. So let me padam dulu this example so that we can use the space. Okay, so we have another example here about MN rule. How to apply MN rule. Okay, so the question asks us how many 3-digit number. Okay, how many 3-digit numbers can be formed from the digit 0, 1, 2, 3, 4 and 5. So now we have 6 pilihan. Sama ada 0, 1, 2, 3, 4 atau 5.
kita boleh pilih antara 6 ni untuk kita bentukkan number yang mempunyai 3 digit. 3 digit number. Tadi 4 digit, sekarang 3 digit. Tadi dia ada syarat nombor tu mesti lebih daripada 3000. Sekarang tak ada syarat. Cuma the first question asks us how many 3 digit number can be formed from the digit 0, 1, 2, 3, 4 and 5 if the first one repetition is allowed. Maksudnya kita boleh guna number tu berulang kali. Okay, so untuk kita pilih number digit yang pertama ini, ada berapa pilihan yang awak ada? You have 1, 2, 3, 4, 5 and 6. You have 6 pilihan. Okay, betul ke you have 6 pilihan? Can you put 0 in front? You cannot put 0 in front, guys, because if you put 0 in front, it will become like this. 0, 1, 2 contohnya. So 0, 1, 2, we will not read the 0 in front. So dia tak akan jadi 3 digit number. Dia hanya akan jadi 2 digit number. So for our first place, we cannot put 0. 0 cannot be in the first place. So that we can form 3 digit number. Kalau 0 duduk depan, nanti nombor kosong tu tak kira. Dia jadi 2 digit je. Sekarang kita nak 3 digit number. So untuk tempat yang pertama, we cannot put 0. Therefore, berapa sahaja choice yang awak ada? Awak hanya ada 5 sahaja pilihan. Sama ada awak letak nombor 1, nombor 2, nombor 3, nombor 4, nombor 5 kat depan. So awak hanya ada 5 sahaja pilihan. Okay, and then tempat yang kedua ni barulah kita boleh include kosong. Kita boleh je letak kosong. Contoh kalau kita ada 102 is still 3 digit number. Okay, so berapa pilihan kita ada dekat tempat yang kedua? We have 6 choice. Because sekarang kita boleh repeat number tadi. So katakanlah number 1 dah terpilih dekat tempat yang pertama, we still can use number 1 untuk kita pilih di tempat yang kedua. Okay, because the repetition is allowed. So we have 6 pilihan. And also for the third digit, we also have 6 pilihan. Sama ada kita letak nombor kosong, 1, 2, 3, 4, 5, tak ada masalah. Contoh kalau kita letak, kita ada nombor 4, 0, 0. It's still 3 digit number. 0 just cannot be in front. Okay, but if it's at the back, we still counted it as a digit in a number. Okay, so now berapa pilihan yang awak ada untuk bentukkan 3 digit number when repetition is allowed? You just need to multiply 5 multiply by 6 multiply by 6. So you will have 5 multiply by 6 is 30, multiply by 6 is 180 ways. Okay, kita ada 180 cara untuk kita susun number dengan menggunakan 6 pilihan dekat atas ni supaya kita mendapat number yang mempunyai 3 digit. And then B asks us to find how many 3 digit numbers can be formed from the digit 0, 1, 2, 3, 4 and 5 if repetition is not allowed. You cannot use the same number again. So we have 3 slot untuk kita fill in. Okay, remember the first slot cannot use kosong. Okay, kosong tak boleh duduk dekat slot yang pertama, digit yang pertama. So for the first slot, we only have 5. Sama ada 1, 2, 3, 4 ataupun 5. We only have 5 pilihan untuk first slot. And then untuk the second slot, okay, untuk the second slot, berapa nombor yang awak ada? You have 6 choice. Remember, all together you have 6 numbers. Semua sekali number yang awak ada adalah 6. But don't forget that this experiment not allow repetition. Maksudnya kalau number tu dah dipilih, dah digunakan di tempat yang pertama, you cannot use it in the second place, in the second position here. So, katakanlah kita dah pilih satu nombor untuk letak dekat depan. So, berapa je nombor yang kita tinggal? Kita hanya tinggal 5 sahaja pilihan nombor. Satu dah guna dekat depan. So, here we only have 5 ways. Okay, 5 choice. Okay. And then for the third place, berapa nombor yang kena tinggal? Tadi kita daripada 6, kita dah guna 1. Second tempat, kita ada 5 je pilihan. Kita guna lagi 1 dekat second place. Untuk third place, we only have 4 choice sahaja yang tinggal. 4 sahaja pilihan nombor yang kita ada. Okay, example. Okay, example 3 digit. Ingat, digit yang pertama tak boleh kosong. So, kita ada sama ada 1, 2, 3, 4, 5 pilihan. Katakanlah kita pilih 2. So, sekarang, dekat sini, okay, kat sini kita hanya ada pilihan 1, 2, 3, 4, 5. So, ada 5 pilihan.
Dekat sini kita dah pilih 2, so 2 dah tak boleh guna. So kita hanya ada pilihan 0, 1, 3, 4, 5. Katakanlah kita pilih 0. So 0 dah guna, tak boleh guna dah sebab cannot repeat. So for the third place, we only have 1, 3, 4 and 5. We only have 4 pilihan. Okay, that's why 5, 5 and 4. We only have 5, 5 and 4 pilihan. So 5 multiplied by 5 is 25, multiplied by 4 is 100. So you have 100 ways for you to susun nombor ni when repetition is not allowed. Okay, so itu untuk soalan B. And then now we want to see question C, where question C asks us to find how many 3-digit numbers can be formed from the digit 0, 1, 2, 3, 4 and 5 if repetition is not allowed and the first digit must be 3. 3 digit. Okay, dia tak bagi kita repeat, nombor yang dah guna tak boleh guna, dan dia bagi tahu the first digit mesti 3. So dekat sini kita hanya ada satu sahaja pilihan, iaitu 3. Satu sahaja pilihan yang kita ada. Okay, 3 dah guna dekat tempat yang pertama. So 3 dah tak boleh guna dekat tempat yang kedua. So we only have pilihan sama ada 0, 1, 2, 4, 5 ataupun 6. So berapa pilihan ni? Tak ada 6. Berapa pilihan yang awak ada sekarang? Awak hanya ada 5 pilihan untuk tempat yang kedua kerana dia kata repetition is not allowed. You cannot use the number second time. Now you have used 1 from 5. 1 dah guna untuk tempat yang kedua. So how many number yang tinggal untuk tempat ketiga? We only have 4. Okay, so berapa pilihan number yang awak boleh buat is 1 multiply by 5 multiply by 4 is equal to 20 ways. Okay, so 20 cara untuk awak susun number 3 digit. Dekat depan dia mesti 3 dan repetition is not allowed. So this is how you want to apply MN rule for to find the possible outcome for a broad range experiments.